Seorang peniaga terselamat apabila sempat mengelak daripada dilanggar oleh sebuah kereta. Di dalam video yang dikongsikan dapat dilihat, wanita tersebut sedang bersiap untuk memulakan perniagaannya, namun secara tiba-tiba beliau terpandang sebuah kenderaan yang dipandu dengan sangat laju. Tindakan wanita tersebut mengelak satu langkah ke kanan, berjaya menyelamatkannya daripada menjadi mangsa.